Wah, begini. Let's boju, let's boju. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Woi, buka home saya kimi, sumpah bos. Udah kosong tu. Alah, uru tak nampak. Oh, kumi dah buka je baik tadi. Macam, oh, let's go. Tak pasal aku naik atas. Baik. Alamak. Kepala mana sial? Mana tak ada kepala pun. Syahir lah kau. Kau terlalu syahir lah. Aku rasa bukan salah cross aku lah. dia cuba membayangi Syahir lah. Iyalah. Aku macam mana nak select saya kepala ke kaki ke? Oh, lama bang. Sorry bang. Apa ya? Belakang dia, belakang. Alamak, aku pun boleh cross lah. Guna pun kepala. Maaf, isu tu guna pun kepala. Cuma tentu select tu, nak bola tobeng ke? Bagi Bumi, bagi sekali Bumi. Bye Bumi. Bumi dah boleh main fuck off lah. Nampak? Nampak, cuma select lah. Betul lah, buat game lah. Kakak, cak sekejap. Okay, kita teruskan dulu. Entahlah. Apa tu? Ih, wow. Oh, relax je. Tak payah band winger, main LB pun boleh bagi angkat. Sabar. Let's go. Try bang. Siapa? Boleh? Ya. Turun. Tolak terbang. Urut. Hati! Allahu Akbar. Kat tengah ni. Fumi! Aduh. Mantap, Fumi. Mantap. Tahan dulu. Go. Tak kena. Kalau aku angkat tadi. Let's go! Makan dia! Mantap! Kunci dia sabar. Sabar je. Kata kunci dia sabar.